Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Hari ini kita masuk pada penyakit yang kedua yang mesti dibersihkan daripada hati dan ataupun jiwa kita, iaitu penyakit kemusyrikan dan juga riya. Qala musannif, kata pengarang kitab kita ini, Al-Alamah Syekh Sa'awa rahimahullah wa nafa'allah bi'ulumihi fid-dharain amin. Jenis penyakit yang paling buruk yang menimpa kehidupan manusia adalah kemusyrikan, kerana ia berarti memberikan rububiyah kepada yang tidak berhak menerimanya dan memberikan berbagai macam ubudiyah kepada yang tidak berhak mendapatkannya. Jadi syirik, sebagaimana kita sedia maklum, iaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi syirik ini, kata pengarang kitab kita ini, adalah penyakit yang paling buruk yang menimpa manusia. Kerana ada dua sebab disebut di sini. Yang pertama, apabila kita melakukan syirik, kita telah memberikan hak ketuhanan, rububiyah, ketuhanan, kepada yang tidak berhak menerimanya. Kerana Tuhan hanya satu saja, iaitu Allah. Tiba-tiba kita, di samping menyembah Allah, kita menyembah yang lain. Bermakna kita telah membahagi dua hak ketuhanan itu. Padahal yang layak untuk menerima hanya satu saja, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, dengan kita mensyirikkan Allah, bermakna kita memberikan berbagai macam ubudiyah, kehambaan, ibadat kepada yang tidak berhak mendapatkannya. Makna kita beribadat kepada Tuhan yang palsu, kepada zat yang tidak berhak untuk disembah. Jadi sebab itu bila kita mengucap syahadah la ilaha illallah, apa maknanya? La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping mengacaukan hati manusia sehingga tidak dapat menghadap ke satu arah dalam ubudiyah dan talaqinya. Jadi mengalihkan konsentrasi hati manusia daripada hanya menumpu kepada Allah, kepada turut mengqasadkan selain Allah dalam ibadat dan juga dalam talaqi. Dalam talaqi ini dalam tujuan menuntut ilmu. Dan dalam kehidupan ini tidak dapat bertolak. Jadi apabila berlakunya syirik dalam hidup kita ini, kita tidak dapat bertolak dari satu sumber, sehingga ia beribadah kepada batu, pohon. Jadi empatlah semua kesan negatif daripada syirik ini. Yang pertama, bila kita berlaku syirik, kita telah memberi hak ketuhanan kepada orang yang salah, kepada zat yang salah. Itu yang pertama. Yang kedua, kita beribadah, menghamba diri kepada orang yang tidak berhak untuk disembah. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita menyebabkan hilang, hati kita ini hilang tumpuan. Dan yang keempatnya,
kita tidak dapat bertolak daripada sumber yang satu. Jadi kehidupan kita ini tidak bertitik tolak daripada sumber yang satu. Padahal kita ini daripada Allah dan kembali kepada Allah. Itu sepatutnya. Kita ini berasal daripada Allah, bertitik tolak daripada Allah. Dan nanti kita akan kembali pun menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itulah manusia ini menyembah batu, pohon, alam, dan manusia dan masyarakat. Kemudian terus-menerus terjerumus dalam mata rantai penyimpangan. Jadi selagi manusia tidak berhenti daripada syirik, maka manusia ini akan kehilangan arah. Sehingga akan ada yang menyembah itu ini, ada yang dari segi kalau riak pula, ada yang beramal dengan sebab manusia, ada sebab harta, ada yang beramal dengan sebab negara, tanah air. Jadi itu semua walaupun kita menganggap tidak salah, tapi menyebabkan kita kehilangan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang Muslim yang berakidah tauhid terbebas dari semua itu. Jadi kalau benar ukuhnya tauhid dalam hati kita, maka semua jenis syirik itu akan bebas daripada hati kita. Namun kata dia, tidak bisa, tapi bisa boleh jadi terkena penyakit kemusyrikan yang tersembunyi, iaitu riak. Jadi syirik sekalipun bebas daripada syirik akbar, namun tidak bebas, boleh jadi tidak bebas daripada syirik asghar. Sehingga anda melihatnya melakukan suatu amal perbuatan seolah-olah beribadah kepada seseorang atau masyarakat. Lalu dari sini ia terjerumus ke dalam riak yang sangat berbahaya, yang berdampak, yang beri kesan sangat negatif terhadap pelakunya dan umat. Kerana ia merupakan penipuan terhadap diri dan umat, di samping membinasakan jiwa di dunia dan akhirat. Jadi sebab itu kata dia, bila berlaku riak ini, anda melihatnya melakukan suatu amal perbuatan seolah-olah beribadah. Tapi dia melakukannya kepada seseorang. Bukan kerana Allah, tapi melakukan untuk diperlihatkan kepada seseorang. Walaupun dari segi penampilan luaran itu kita nampak dia beribadah. Jadi sepatutnya beribadah ini kepada Tuhan, kepada Allah. Kalau syirik akbar tadi memang dia beribadah kepada selain Allah. Dia menyembah kepada tokong. Dia menyembah pokok, batu dan sebagainya. Tapi orang yang riak ini, penampilan luaran itu menghadap Allah. Tapi dia sebenarnya beribadah dengan tujuan kepada seseorang. Penampilan menghadap Allah, tapi hati mengqasadkan seseorang, perhatian seseorang atau masyarakat. Lalu dari sini masyarakat di sini mungkin masuk orang ramai. Lalu di sini ia terjerumus dalam riak yang sangat berbahaya. Dari segi mana bahayanya riak itu? Di mana memberi kesan sangat negatif terhadap pelakunya dan umatnya. Kerana ia merupakan penipuan terhadap diri sendiri dan umat. Jadi menipu diri sendiri lah. Kan di akhirnya ibadat kita itu akan menjadi akan memberi kesan buruk kepada diri, iaitu kita dimurkai oleh Allah. Patutnya ibadat itu menyebabkan kita diredai oleh Allah, tapi dengan adanya riak itu menyebabkan kita dimurkai oleh Allah. Dan apabila masyarakat mengetahui kita, sebenarnya dia tu bukan ikhlas dan dia tu hanya menunjuk-nunjuk saja. Di samping membinasakan jiwa,
merosakkan jiwa di dunia dan juga di akhirat. Kerana dia penyakit. Setiap penyakit ini jika tak diubati akan menimbulkan kerosakan. Sesungguhnya hal terbesar yang senantiasa diupayakan oleh seorang mukmin ialah keselamatan dirinya di sisi Allah. Jadi perkara yang sentiasa diambil berat. Inna min a'zam ma yahrus alaihi al-mu'min. Diterjemah dengan diupaya. Inna min a'zami ma yahrus, yang diingini. Apa yang diingini oleh seorang mukmin antara yang paling besarnya adalah keselamatan. Sesungguhnya hal yang terbesar yang senantiasa dan dicita-citakan, yahrus, harus mana al-harus, mana diingini oleh seorang mukmin adalah keselamatan dirinya di sisi Allah. Sementara itu terdapat sejumlah nas yang sahih yang menegaskan kebinasaan orang yang dalam beramal tidak ikhlas untuk mencari redha Allah. Di antaranya hadis sahih yang menyebutkan 3 orang yang pertama kali menjadi bahan bakar api neraka. Mana dia akan masuk neraka lebih dulu daripada orang lain. Dari kalangan orang-orang yang bermaksiat. Jadi riak ini sebahagian daripada maksiat. Maksiat batin ni, maksiat hati. Jadi ada 3 manusia dengan sebab riak dia menjadi orang yang paling dulu memasuki neraka. Walaupun di dunia ini dialah yang paling disanjung oleh orang saleh. Iaitu orang yang riak dengan jihadnya. Mana mujahid yang mati syahid. Tapi di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala mendedahkan bahwasanya dia hadir perang bukan kerana Allah tapi kerana inginkan nama, kebesaran dan sebagainya. Yang kedua, orang yang riak dengan ilmunya. Ini ulama. Yang dia mengajar bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, orang yang riak dengan kedermawannya. Mana orang yang dermawan. Yang dia menderma bersedekah bukan kerana Allah tapi untuk dilihat oleh orang ramai bahasanya dia ni seorang yang dermawan. Bagaimana bisa dibenarkan dalam logika iman, kalau kita berfikir dengan logik iman, apakah kita boleh menerima kita beramal dengan amal soleh tapi penghujungnya adalah kebinasaan? Bagaimana bisa dibenarkan dalam logik iman, orang yang membinasakan dirinya dengan beramal kerana diniatkan untuk selain Allah Ta'ala. Orang yang beramal bukan kerana Allah ini tidak dapat menjadi pilar pendukung. Tidak dapat menjadi tiang yang mendukung kehidupan manusia. Kerana dia tidak beramal kecuali dengan pamrih atau diketahui amalnya. Padahal kebanyakan amal kebajikan tidak demikian. Kerana dia hanya akan beramal melainkan apabila dilihat oleh orang lain. Dan diketahui amalnya itu. Padahal kebanyakan amal kebaikan tidak demikian. Maknanya kita perlu buat walaupun tidak disukai oleh orang lain. Walaupun tidak disukai oleh orang lain kita kena buat. Tapi orang yang riak pasti dia tak akan buat. Kalau manusia tidak suka. Sebagai contoh, amal ma'ruf nahi munkar. Mengajak ma'ruf, mencegah munkar. Orang marah. Jadi kalau dalam hati kita ini, yang ada hanyalah perhatian masyarakat. Bermakna kita tak akan mencegah mereka daripada munkar. Kerana kita tahu itu akan bawa kemarahan mereka dan kita pula beramal untuk meraih perhatian mereka. Jadi akan banyaklah syariat Allah ini akan mati. Dan jika sekiranya manusia di dunia ini yang ada ini semuanya bermatlamatkan masyarakat, bukan matlamatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala.
Padahal kebanyakan amal kebaikan tidak demikian. Maka bukan semuanya disukai oleh orang ramai atau oleh orang lain. Bahkan Islam itu sendiri tidak bersifat demikian. Sebab dakwah Islam kadang-kadang perlu menghadapi opini massa, menghadapi masyarakat semasa yang zalim dan kafir. Sedangkan orang yang riak enggan melakukan konfrontasi ini. Mana orang riak dia tak akan mampu, tidak akan sanggup berdepan dengan kritikan masyarakat. Jadi sebab itu dia hanya mengeluarkan fatwa, dia mengeluarkan pandangan semuanya untuk menjaga masyarakat. Bukan untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu bila ditanya oleh Imam Ahmad rahimahullah, tak kala dia mengambil pendirian tegas mempertahankan akidah Ahlussunnah di hadapan Mu'tazilah, di hadapan khalifah sendiri yang dipengaruhi oleh Mu'tazilah pada zaman dia. Ulama-ulama yang lain mengambil pendirian senyap, tapi Imam Ahmad mengambil pendirian untuk menyatakan apa yang benar, untuk berlawan dengan pemikiran Mu'tazilah pada ketika itu, terutama dalam kes Quran. Quran yang mana menurut pandangan Mu'tazilah adalah hadis, adalah makhluk ciptaan, bukan kalamullah. Tapi Imam Ahmad menegaskan bagaimana ulama Ahlussunnah wal Jamaah yang lain bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah, bukan makhluk. Bila ditanya, kenapa kamu tidak mengambil pendirian seperti mana orang lain, iaitu tak usah lawan, senyap saja. Apa kata Imam Ahmad? Lau sakatal alimu taqiyatan wal jahilu yajhal, mata tabayyana al-haq. Mata tabayyana al-haq. Jika sekiranya orang alim membisu, mengambil pendirian, membisu taqiyatan, kerana ingin menjaga diri, ingin berselindung untuk menjaga diri. Wal jahilu yajhal, sedang orang jahil pula sedang jahil, sedang dalam kejahilannya. Ulama pula membisu. Mata yatabayyanul haq, bila akan nyata kebenaran. Itu alasan yang diberikan. Sebab itu dia dipenjarakan, disebat. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi salah satu kebaikan pada dia, iaitu dia menjadi idola atau menjadi tokoh orang yang sanggup berdepan dengan kesakitan semata-mata untuk mempertahankan kebenaran. Oleh sebab itu riak sangat berbahaya bagi pelakunya dan umat itu sendiri. Mana untuk diri sendiri pun riak itu bahaya, dan untuk umat pun riak itu bahaya, kerana orang yang riak ini dia tidak membantu umat, bahkan dia menipu umat. Apatah lagi kalau dia seorang ulama. Imam Al-Ghazali telah menjelaskan secara panjang lebar gambaran riak dan terapinya. Berikut ini seleksi dari berbagai penjelasannya. Jadi pengarang kitab kita ini dia akan mula dengan intro, setelah baru dia bawa secara terpilih daripada kitab Ihya Ulumuddin. Jadi untuk yang berikutnya itu dalam perkataan tentang riak merupakan apa yang dia ambil daripada Ihya Ulumuddin. Beberapa tingkatan riak ini masuk tentang riak. Ketahuilah bahawa sebahagian pintu riak lebih keras dan lebih berat ketimbang, yakni berbanding bahagian yang lain. Jadi riak ni dia tidak sama. Ada yang pada tahap yang tinggi, ada tahap yang rendah. Pada tahap yang tinggi itu makna menghilangkan pahala. Ada pun tahap yang rendah itu tidak menghilangkan pahala, tapi mengurangkan pahala. Dan antara yang satu berbeza dengan yang lain sesuai dengan perbezaan beberapa rukun dan tingkatannya.
Rukunnya ada 3, rukun riak ada 3. Tujuan riak itu sendiri. Tujuan riak itu sendiri. Melihat kepada riak itu sendiri. Itu yang pertama, rukun. Yang keduanya adalah hal yang dipakai untuk riak. Jadi rukun yang pertama dalam bahasa Arabnya diungkapkan dengan nafsu qasdi riak itu sendiri. Itu yang pertama. Yang keduanya al-mura'a bihi. Hal yang dipakai untuk riak. Mana amalan lah. Amalan dilakukan dengan riak. Mana amalan dilakukan untuk diperlihatkan kepada orang lain. Itu mana riak. Riak ni memperlihatkan. Maknanya melakukan amal bukan kerana Allah tapi untuk diperlihatkan kepada orang lain. Jadi rukun riak ada 3. Yang pertama riak itu sendiri. Yang keduanya adalah amalan yang dilakukan dengan riak itu. Yang ketiganya adalah hal yang kerananya dilakukan riak. Makna riak itu untuk siapa? Orang yang menjadi dipanggil apa? Niat kita. Bila kita tidak beramal untuk Allah, jadi untuk siapa? Itu dipanggil dalam bahasa Arab disebut al-mura'a li ajlih. Orang yang kita beriak, makna riak kita itu untuk dia, untuk diperlihatkan. Mana orang yang dilakukan amal untuk diperlihatkan kepada dia. Itu 3 rukun riak. Rukun yang pertama iaitu tujuan riak itu sendiri. Yang ini bersifat murni tanpa ada tujuan ibadat kepada Allah dan mencari pahala. Nafsul qasdi riak wa dzalika la yakhlu bima yakuna mujarradan duna iradati ibadatillah ta'ala wa sawa. Ini terjemahan ini perlu dipindah sedikit. Rukun yang pertama iaitu riak itu sendiri. Ya. Jadi dia boleh berlaku. Sama ada bersifat murni, maknanya riak itu riak sepenuhnya. Tanpa ada tujuan ibadat kepada Allah dan mencari pahala. Mana memang tak ada langsung lah. Dia buat itu memang dibuat sepenuhnya untuk mencapai perhatian manusia. Tak ada langsung untuk Allah walaupun sedikit. Ataupun untuk mencari pahala Allah. Ataupun sedikit. Atau disertai juga tujuan mencari pahala. Jadi kalau tadi dia memang tak nak pahala langsung. Memang dia buat itu, ini orang munafik lah. Ya, dia memang tak yakin pada Allah. Ini dia yakin pada Allah. Dia buat juga. Dia buat itu lillahi ta'ala. Tapi ada dia panggil di samping itu ada tujuan untuk orang lain. Nak bercampur lah. Yang mana riak bercampur dengan keikhlasan. Yang tadi keikhlasan tidak ada langsung. Jadi dia panggil itu dari segi rukun yang pertama. Itu dia boleh berlaku begitu. Maka dalam kondisi ini tidak terlepas dari 3 kemungkinan. Ya, jadi melihat kepada faktor tadi ni, ada yang mana orang yang melakukan amalan itu sepenuhnya riak. Ada yang tidak sepenuhnya riak, tapi riak juga, tapi di sana ada tujuan untuk Allah Ta'ala itu pun ada. Maka bila diperincikan lagi, maka dia akan menjadi tidak terlepas dari 3 kemungkinan, iaitu bahawa tujuan mencari pahala itu lebih kuat. Mana ikhlas itu lebih kuat daripada riak. Atau lebih lemah. Mana riak lebih kuat daripada ikhlas. Atau seimbang. Mana sama, seiringan. Sehingga tingkatannya, jadi daripada 3 kemungkinan itu, akan melahirkan 4 tingkatan riak. Jadi yang pertama dia akan sebut, nanti kita akan baca 4 lah, dia akan sebut semua 4 tingkatan riak.
Jadi yang pertama iaitu orang yang sepenuhnya riak. Ya, itu kiranya full lah itu. Yang keduanya adalah orang yang tidak sepenuhnya riak, tapi riak itu sangat besar sehingga keikhlas itu sikit saja, kecil saja. Yang mana riak itu dominan dia panggil. Yang pertama sepenuhnya riak. Yang kedua riak itu dominan berbanding dengan ikhlas. Yang ketiga sama, setara. Ya, 50-50. Yang keempat, ikhlas itu dominan. Nah, ikhlas itu lebih besar daripada riak. Ada riak sikit. Jadi dia akan ceritalah nanti. Jadi yang pertama memang kita sedia maklumlah memang tidak akan ada pahala langsung insya-Allah. Yang kedua, macam mana yang kedua? Yang ketiga, bila riak dan ikhlas ni seimbang. Macam mana? Apakah diterima oleh Allah? Yang keempat, macam mana pula? Maknanya dia dalam melakukan amal itu memang ikhlaslah yang dominan, tapi ada sedikit riak. Apakah menjelaskan amal ataupun tidak? Ini akan diuraikan oleh Imam Ghazali dan kita akan baca dalam bacaan berikutnya insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah. Ya.